Assalamualaikum, selamat kembali ke channel saya Saif Studio. Okey, dalam video kali ni saya nak sharekan cara penggunaan kad Touch and Go e-wallet yang baru ni yang ada teknologi NFC. Apa yang korang kena buat first sekali adalah korang kena daftarkan kad Touch and Go ni di dalam aplikasi Touch and Go e-wallet korang. Okey, lepas korang buka aplikasi Touch and Go e-wallet, korang cari Touch and Go card eh. Kalau tak ada dekat sini, korang boleh klik dekat More. Lepas tu klik dekat TNG card ni. Okey, untuk tambah card baru ni ke dalam aplikasi Touch and Go e-wallet korang, korang kena klik add card. Okey, lepas tu korang tengok, korang cari serial number card korang. Dia ada dekat sini lah. So, ini adalah ada serial number card. Korang masukkan serial number card ni di 10 digit card serial number ni eh. So, lepas tu korang boleh masukkan preferred card name lah. Tak kisahlah apa-apa korang nak letak. Saya nak letak NFC je lah dekat sini. Lepas tu korang boleh masukkan kod ni dekat sini eh. N368CY. Ini kod referral code saya lah. Yang ni optional eh. Kalau korang ada referral code daripada kawan-kawan korang ke ataupun daripada orang lain, korang masukkanlah referral code dekat sini. Jika orang memasukkan referral code korang dekat sini, korang akan dapat rebate 50 sen 3 kali, sebanyak 3 kali jika korang menggunakan pay direct. Saya ada explain berkenaan dengan pay direct dalam video yang sebelum ni eh. Lepas tu korang klik add dekat bawah ni. Korang masukkanlah pin number Touch and Go e-wallet korang eh. Okey. Selepas kad Touch and Go tu masuk, ada tulis dekat sini. So maksudnya kad Touch and Go ni dah didaftarkan ke dalam Touch and Go e-wallet korang lah. So untuk tambah nilai ataupun untuk reload ke dalam kad ni, korang klik reload dekat sini. Okay, so macam saya cakap, inilah dia teknologi NFC. Korang kena kad ni, korang kena scan dekat belakang korang punya telefon. Korang klik continue dululah. Okay, lepas tu ready to scan. Korang scan dekat belakang phone korang ni. Okey, card details detected. Okey, so current balance kosong. So nak masukkan berapa ringgit? Saya nak masukkan RM10 je minimum eh. Minimum RM10. So saya nak masukkan minimum RM10 lah, sebab macam saya ni, saya tak berapa sangat nak guna kad Touch and Go ni. Saya lagi suka menggunakan RFID sebab saya tak suka nak top up ni. Okey, pilihlah korang nak reload berapa banyak pun tak ada masalah. Klik reload now. Okay, lepas tu korang masukkanlah nombor PIN Touch and Go e-wallet korang eh. Okay, tunggu dia loading sekejap. Okay, place dekat back phone mobile for 5 second. Okay, kena scan balik kad tu eh dekat belakang phone. Okay, okay, current balance RM10. So close, boleh close. So boleh tengok dekat sini saya punya kad NFC ni, balance dia dah RM10. Untuk korang check baki, korang klik je dekat kad tersebut yang dekat ni. Ha, macam ni. Klik dekat sini. Lepas tu korang scan dekat belakang phone. Macam ni. Ha, kan? Korang boleh nampak dia dah detect. Ha, so ada baki RM10 dekat situ. So macam ni lah cara menggunakan kad Touch and Go e-wallet NFC. Okay guys, sampai di sini saja video saya untuk kali ni. Kepada yang baru jumpa channel ni, tolong saya dengan klik like, klik subscribe, klik butang loceng. Terima kasih kerana menonton video ni. InsyaAllah kita jumpa dalam video yang akan datang. Assalamualaikum.